Okey, hai. Hari ni saya nak share pasal tanaman cili saya ataupun selama ni apa yang saya tengah buat sebab saya tak pernah upload video semenjak ni selepas saya dah mula bekerja sebab fasa 1, 2, 3 dan hampir keempat dah lalu sekarang. Jadi saya terpaksa bergerak ke office macam tu, jadi tak sempat nak apa buat video. Tapi hari ni saya nak buat video untuk beberapa topik. Salah satu, saya nak buat semaian baru untuk Sakata 461 F1 Hybrid Cili Kulai. Jadi saya dah rendamkan selama, saya kena rendam biji penir ni selama 3 jam ikut panduan sebelum apa tan apa sebelum semai dekat sini lah. Jadi ini tray kecil yang saya beli, tak besar pun punya lubang. Dulu saya lubang besar tu dia lagi lebar, tapi yang ni kecil sikit. Saya nak try tray macam ni. Lepas tu saya pun beli apa ni, seeding mix ni daripada hari tu saya pergi Ion Jesco ke Tesco tak ingat, tapi saya ada beli yang ni. Lepas tu saya buat lah, saya fill up benda ni semua, saya isikan dalam tray ni. Yang biji-biji yang dah tengok sekarang ni, itu sebenarnya tak ada apa-apa, itu ubat apa ni, semut. Biasa kita guna ubat ni untuk kawasan rumah, tapi saya biasa gunakan untuk ni memang berkesan pun. Jadi saya tambahkan kat sini saja untuk sebagai satu apa, supaya semut ni tak rosakkan apa semaian saya lah, sebab kawasan rumah banyak semut biasanya. Jadi seeding mix ataupun peat moss ni bila saya dah masukkan dalam kat sini, jadi saya dah sembuh lah dengan air ni, macam saya sembuh. Jadi saya pun sembuh lah dengan apa ni, air sikit bagi dia basah kan. Jadi ini memang salah satu cara kita kena buat, memang panduan lah katakan. Lepas tu apa yang saya sediakan, bila saya dah isikan benih semua dalam tray ni, dalam satu lubang ni saya akan isikan mungkin satu atau dua, tak lebih daripada tu. Bila dah siap isi benih semua kat sini daripada tabung ni, lepas tu saya akan masukkan dalam kontainer ni. Lepas tu saya akan cover dengan plastik sampah ataupun plastik warna hitam supaya tak kena cahaya matahari untuk 5 hari. Jadi barulah dia punya cara pengembangan dia boleh kita tengok. Masa tapak semaian tu dia memang kita take care betul-betul, dia akan tumbuh. Jadi ini salah satu aktiviti yang saya nak share hari ni, aktiviti pertama. Lepas ni di belakang ni anda boleh tengok, kalau video lama saya dulu PVC pipe ni semua penuh dengan pokok cili dulu. Tapi sekarang dah Januari, dulu saya tanam Januari 10 hari bulan tahun 2021. Sekarang dah dekat hampir bulan November ataupun Oktober 27. Jadi dah beberapa musim saya dah bercadang, hari tu nak cabut semua yang dah tak berhasil lagi. Saya dah basuh dengan Clorox hari tu. Lepas tu saya dah bubuh racun serangga. Lepas tu ubat semut yang ni pun saya dah masukkan dalam bancuan air. Lepas tu masukkan dalam dalam tiang-tiang ni sebab saya nak guna balik kokok pit yang lama. Lepas tu apa yang saya buat lagi satu benda, yang ni kebanyakan orang biasa tak buat, saya campur kalsium dengan magnesium, MgS dengan calcinate. Saya guna Yaratera punya produk, saya bancuh ratio 2:1, maknanya 2 sudu ke 1 sudu ikut isi yang tertentu. Lepas tu saya tuang dalam semua tiang ni yang kosong. Sebab kenapa saya tuang ni, sebab biasa kokopit bila dah season dengan baja yang dahulu, dia dah penuh dengan potasium yang tinggi. Bila dia penuh dengan potasium yang tinggi, dia takkan cuba lepaskan nutrien-nutrien yang bila kita bagi baja yang tertentu. Jadi masa baja tu masuk dalam, potasium ni akan menghalang baja tu daripada digunakan oleh pokok-pokok. Jadi pokok, walaupun kita bagi baja yang betul, kita dapat isu yang pokok tu tak tak berkembang dengan bagus, tak tumbuh dengan bagus. Jadi pasal potasium ni lah yang menghalang baja-baja yang bagus yang kita bagi tu. Jadi kita nak, cara nak kata kita nak buang ke atau kita nak release potasium ni secara besar-besaran daripada tiang ni. Jadi salah satu cara saya belajar melalui YouTube, internet ataupun otak-otak yang pandai tu kat sana, pekebun-pekebun yang expert kan, dia orang pun ajar lah cara nak bancuh, cara nak nak treatment kokopit ni ataupun nak guna balik. Ya, inilah cara dia. Jadi dalam tiang ni pun dah boleh tengok ada macam biji-biji ni, sini semua buat semut. Saya cuma taburkan saja mana-mana tempat yang ada. Lepas tu bawah-bawah ni pun saya taburkan saja
supaya semut ni takkan ganggu pertumbuhan semasa saya pindah daripada tapak semayan yang kecil saya yang tu ke sini. Tapak tu mungkin ada 52 lubang tapi saya dah keratkan satu baris jadikan dia 48. Sebab kenapa saya buat tu sebab dia tak muat dalam yang kontainer yang ni. Jadi saya terpaksa kecilkan dulu tu, tapi walaupun ada 52 jadi kali 2 biji dia dah dekat 100 lebih. Jadi satu tower ni ada dekat 25. Jadi kalau apa semayan tu dia okey, mungkin boleh muat 4 tiang ni. Jadi satu tiang ni mungkin saya kena fikir cara lain lah nak buat semayan dekat tempat lain ke atau kontainer ke apa. Yang itulah salah satu cara saya buat. Lepas tu, yang ni semua pokok cili yang dulu bulan Januari tahun ni yang saya tanam, dia masih berbuah. Hari ni hasil dia macam ni, saya cukup pungut. Banyak juga dia ni, dekat hampir dekat 50 lebih. So, semua kualiti semua cantik-cantik. Tapi saya tak ada hati nak buang pokok ni semua sebab dia walaupun dah lama, daun dia pun cantik-cantik sebenarnya. Walaupun ada sikit-sikit whitefly ke apa, tapi dia tak ganggu sangat sebab pembajaan saya memang cantik. Dia masih keluar bunga yang banyak. Jadi kalau dia keluar bunga yang banyak, saya peliharakan kat sini dekat 50 pokok. Saya tak nak buang, saya biarkan kat sini saja. Dia macam setiap minggu saya boleh cabut dekat 20 ke 30 buah macam tu. Dia selang-seli lah. Kadang-kadang dia tumbuh macam ni. Lepas tu ada setengah tu dah besar. Dia tak membesar secara serentak kan. Dia ada setengah dah 2 inci, setengah dah 3 inci, setengah dah matang. Jadi cabut yang mana yang matang, yang masih tengah tumbuh tu kita biar saja. Jadi dia macam ni je lah, kita biar. Saya ada tiang dekat bahagian ni, saya biar saja dia tumbuh. Walaupun daun dia nampak rosak-rosak macam ni, tapi buah dia nampak macam ni, okeylah tak apa. Tapi bukan kesemuanya macam tu. Macam setengah ni semua dia cantik juga. Dekat belakang dia tengah hiding kan. Memang cantik, tengah tumbuh tu. Jadi kita jangan cabut lah. Walaupun dia dah panjang sejengkal macam ni kan, tak payah cabut. Ada banyak dalam ni, jadi saya biarkan saja. Ni pokok cili pun dia tengah cili padi je. Yang ni pun memang tengok, yang ni pun jenis sakata juga. Tapi saya ada satu pokok saja sebab pokok cili ni dia, walaupun saya tengok kebanyakan orang YouTuber dia tanam pokok cili dalam vertical tower, tapi cili kulai dia orang tak tanam. Tapi padahal masa saya buat cili padi tak berjaya, tapi cili kulai yang berjaya, yang boleh berbuah. Itulah. Yang ni semua dah boleh cabut sebenarnya, tapi mungkin saya cabut lah. Ya, macam ni kan. Memang power pun tengok dia punya buah ni, memang cantik, berkilat. Jadi saya letak dekat sini, boleh ke buat untuk kegunaan rumah. Memang cantik pun dia punya buah ni semua. Okey, dari segi pembajaan ataupun fertigasi lah katakan kita nak panggil kan. Anda boleh tengok yang botol mineral macam ni. Saya dah buat macam fertigasi. Fertigasi yang simple lah. Untuk masuk vertical tower ni, dia masuk macam ni, dia akan mengalir nutrien dia sampai bawah. Jadi kalau saya isikan yang ni, dia macam jimatkan kerja saya nak menyiram lah, daripada menyiram setiap lubang ni. Dulu saya yang ni tower yang kosong ni khas saya buat macam ni sebab saya tak nak yang fertigasi yang supply nutrien kepada pokok yang sedia ada ni, saya tak nak dia ganggu sebab nutrien ni isi dia tinggi sebab pokok dia dah matang. Jadi yang ni dah kosong, jadi saya tak nak bagi nutrien sebab tak ada pokok langsung kan. Jadi saya sediakan balang ni fertigasi manual, saya tuangkan 1.5 liter, jadi dia bagi dia supply kat sini macam tu saja. Jadi senang kerja saya bila nak selenggara pembajaan ataupun nak pindah daripada benih anak benih ke tiang ni, senang untuk buat kemudian. Jadi ini salah satu aktiviti yang saya buat sekarang, saya nak update kepada apa ni follower saya ataupun siapa nak dapat pengetahuan yang lebih lanjut pasal vertical tower ni. Kadang-kadang saya hampir buat konten yang sama tapi dia berlainan sikit sebab selalu saya tambah 1-2 cara yang berasingan, yang berlainan. Jadi boleh bermanfaat kepada semua orang lah bila diorang nak cuba try perkara macam ni kan. Jadi just nak recap, masa saya beli peat moss ni, saya daripada Januari sampai sekarang, saya pernah banyak kali usahakan untuk tanam benih kat sini. Tapi kebiasaan benih yang saya tanam, dia biasa dia tak apa membesar dengan cara yang betul. Ada satu yang besar, satu pendek, satu tak keluar langsung. Sebab dulu masa saya buat, inilah cara betul. Saya beli yang kualiti punya peat moss, saya pakai tray yang bagus. Lepas tu bila saya dah letak macam ni,
saya siramkan air biasa, air suling biasa saja. Lepas tu saya rendamkan biji benih tu selama 3 jam. Itu ikut panduan lah. Tapi selepas dah saya dah penuhkan dekat 300-400 pokok dekat tiang-tiang ni, yang vertical tower ni, lepas tu dah gairah sangat. Jadi saya ingat, alamak, tak payah ikut panduan, kita dah expert, kita buat jalan singkat. Jadi apa saya buat, saya ambil pokok kopi daripada salah satu tower tu, sebab saya tak nak bazir beli yang ni, peat moss. Saya main tabur kat sini, saya cuci dengan Clorox semua, saya dah main tabur je. Saya ingat mungkin boleh pakai. Lepas tu saya letak benih-benih tu, macam saya rendam kat sini. Rendam pun kalau 3 jam, saya letak sejam je rendaman dia. Jadi itu dah salah kan, dah ikut panduan tu dah memang salah. Ikut panduan daripada Sakata punya panduan dekat belakang label tu dah salah. Jadi saya tabur je, memang dia membesar. Dia memang semua memang sepadu je besar dia, memang selari je, macam 2 inci, semua 2 inci. Bila dia keluar 2 inci, lepas tu saya pindah kat tower, cara pembesaran dia tak bagus. Jadi saya kena kopek, buang, macam-macam saya kena buat. Jadi salah satu pengajaran daripada sana, kalau kita bypass setengah panduan daripada pengedar benih tu, cara nak semai tu, maknanya masa time semai tu mungkin dia akan tumbuh secara betul. Tapi lama kelamaan masa you dah pindah ke tower ke ataupun dekat polybag yang besar ke atau mana-mana, masa dia membesar dia macam cacat. Dia macam umpama dalam fetus, macam kalau orang hamil tu, fetus tu dia tak jaga betul-betul, bila anak keluar mungkin cacat macam tu kan. Jadi sangkaan macam tu lah saya punya apa, rumusan saya lah. Jadi kalau kita nak buat cara tanaman ni semua, kita kena ikut panduan yang betul. Lepas tu yang tambahan macam kalsium dengan magnesium yang saya buat cara cucian, lepas tu tambah nutrien kepada kokopit sebab saya nak guna balik, recycle balik kokopit daripada beli yang baru. Dia ada jalan cara yang tertentu yang kita kena follow. Macam sekarang yang tahu ni, saya tak keluarkan kokopit, tapi apa yang saya buat, saya cabut akar tu dengan cara yang betul. Nak cabut akar pun ada cara yang betul. Kita kena pegang dekat pangkal dia, lepas tu kita macam hiris akar tu daripada pangkal pokok cili tu. Lepas tu kita kena keluarkan akar tu lama, akar yang macam berambut tu akan reput lama kelamaan kalau ikut kita dah pasang Clorox kan. Clorox tu bila kita dah masukkan dengan bancuhan air, dia akan lama kelamaan dalam masa 2 minggu tu dia akan hancurkan, reputkan apa akar-akar yang dulu. Lepas tu samalah macam kita sekarang tambah kalsium dengan magnesium untuk tambahkan nutrien dia. Sebab Clorox ni saya dah buat dalam 2 minggu yang lepas. Lepas tu sekarang selepas 2 minggu masa time saya ada masa saya nak sediakan tapak semaian macam ni, saya pun bancuh kalsium dengan magnesium, lepas tu saya dah tuang kat dalam ni. Ikut fertigasi yang saya dah buat macam ni kan. Yang macam ni pun, fertigasi yang macam ni, sebab saya pun ikut fertigasi manual, saya dah tuangkan dalam ni semua tadi. Jadi dia akan ambil masa lah, dalam masa 2-3 hari untuk dia sebatikan dalam campuran dia. Lepas tu apa saya buat, saya masukkan ubat semut. Saya tak bancuh dengan air. Biasa ubat semut yang pengguna guna, dia boleh bancuh dalam air, dia boleh keluar melalui tiub fertigasi. Tapi yang apa ni, ubat semut ni dia besar-besar macam biji yang besar lah. Jadi saya tak nak ambil risiko masuk dalam fertigasi, tapi saya taburkan saja. Lagi satu benda saya kena buat, saya kena beli ubat gegat yang bulat-bulat yang kita pakai untuk cockroach, untuk lipas kat rumah tu kan. Itu mungkin setiap 3 lubang tu saya akan masukkan satu kat tengah-tengah. 3 lubang tu saya masukkan tengah-tengah. Jadi semua tahun ni bila saya masuk ubat gegat tu yang warna putih tu, yang kita boleh beli dekat RM50 ke RM90 ikut brand tu, tak mahal pun benda tu. Kita masukkan, dia akan menghalau ataupun dia takkan bagi serangga duduk dalam tanah ataupun apa jenis macam siput babi ke apa benda ke yang mungkin muncul kan, dia takkan datang untuk mengacau tanaman kita. Jadi itu salah satu perkara yang kita buat, bancuh dengan Clorox ataupun apa jenis jenama pun. Lepas tu tambah nutrien macam amino, dan katakan saya tambah kalsium dengan magnesium. Lepas tu ubat semut. Lepas tu ubat gegat masukkan dalam. Ubat gegat ni dia boleh selari masa tumbuhan tengah membesar pun, ubat gegat kalau ada dalam pun dia tak kacau akar tumbuhan tu. Dia memang satu. Jadi empat petua macam ni kan, saya belajar daripada YouTuber yang pegun-pegun yang memang besar lah, yang buat mengusahakan macam 3-4 ekar tu. Diorang guna macam ni dengan polybag.
yang orang yang recycle balik kan, dia orang guna. Jadi saya pun pakailah benda tu. Ini first time saya nak buat benda macam ni. Sebab dulu yang saya pernah basuh tu, saya pernah tanam, dia memang okey, tak ada hal. Belakang yang ada 2-3 tahun tu memang saya dah basuh dulu dengan Clorox, supaya saya dah tanam cili, memang dia punya hasil pun sama macam tu. Kan kita kalau boleh tengok kan, kalau boleh zoom, dia sama macam ni aja dia punya hasil. Tapi memang berkesan. Tapi saya tak suka sebab masa pertumbuhan tu, walaupun cili tu keluar, cili tu boleh katakan dia lengkok-lengkok, bengkok-bengkok sikit, tak cantik lah. Tapi boleh pakai untuk dapur lah, ya kan. Tapi yang jenis yang macam ni saya tanam secara yang betul, ikut panduan yang betul, cili dia memang lurus, tegak, sejengkal panjang. Lepas tu licin, shining lagi. Itu memang A-grade ni lah, Sakata yang dia kata A-grade, dia tu memang A-grade. Jadi kalau kita buat, kena buat dengan cara yang betul. Jangan skip salah satu panduan daripada label pembekal. Kalau kita skip label pembekal, nanti masak lah. Masa time dia dah 70 hari HST, hasil sejak tanam ke atau apa kan, tengok-tengok buah tu macam tak ada macam niat nak bertumbuh. Dia macam susah sangat kan. Jadi rugi je usaha kita. Jadi baik buat betul. Ini salah satu eksperimen saya yang dulu saya buat daripada dulu sampai sekarang. Saya dah belajar penuh pasal cili ni. Saya dah tahu, saya dah belok dia. Memang ambil masa nak belajar benda ni. Kita tak boleh macam tengok video saya hari ni, besok dah jadi expert, tak boleh. Kalau anda tengok video saya daripada Januari sampai sekarang, berapa jenis perkara yang saya lakukan untuk menghasilkan cili yang boleh katakan boleh digunakan dalam dapur ataupun nak jual pun boleh. Sebab biasa saya dapat 5-6 kilo. Kalau macam semua tahun ni, kalau ada macam 500 pokok dulu saya ada kat sini, saya boleh buat dekat hampir 6 kilo, 7 kilo macam tu. Kalau setiap 3 minggu saya akan dapat. Tapi saya pun tak tahu apa nak buat dengan cili tu. Jadi saya pun tanamlah benda-benda lain macam pak choy semua. Saya kosongkan cili tu, dah bosan. Lepas tu pak choy pun dah fed up dah sekarang. Lepas tu sekarang nak buat balik cili. Sebab cili ni macam senang nak jaga. Sebab kalau saya tanam semua cili kat sini, saya punya fertigasi memang satu. Saya bancuh saya punya fertigasi semua dekat botol-botol yang tiga botol ni. Satu kalsium, satu A dengan B. Jadi A ni kalsium saja, B ni adalah pelbagai jenis nutrien dalam tu. Jadi saya ambil sukatan yang tertentu, saya masukkan dalam tabung yang final besar ni. Lepas tu kan ada tengok ada pipe kan. Ini air pipe daripada Syabas. Saya ada letak macam float valve. Jadi dia memang automatik. Selagi air berkurangan, masa pump saya tengah jalan nak supply air kat sini, masa air tu berkurangan, air ni masuk. Bila dikesan tak ada air kan, jadi dia akan automatik masuk air. Jadi salah satu benda yang bagus pasal benda ni, timer saya letak macam 4 kali sehari untuk mengair apa pokok tahu-tahu ni, nak bagi air tahu-tahu ni kan. Jadi kalau katakan saya lupa nak bagi baja, tapi janji ada air, itu pun dah sudah memadai lah. Jadi memang bagus lah saya buat benda sistem macam ni kan, supaya saya tak payah tiap-tiap hari datang kat sini nak jaga, nak tengok ada air ke tak ada air ke, tak payah. Dia memang automatik air tu akan isi dalam ni. Saya punya tugas satu saja. Sehari pagi masa saya bangun, bila saya senang, saya ambil macam sukatan yang tertentu, saya masukkan dalam tabung ni, kacau sikit, biar tu saja. Lepas tu mungkin besok hari saya buat kerja yang sama, lusa saya buat kerja yang sama, macam tu aja. Kalau tak buat satu hari pun tak apa. Sebab biasa baja ni tiap-tiap hari kita tak boleh bagi. Kalau tidak, dia akan, kokopit tu akan jadi poisonous, akan jadi macam terlalu terdedah kepada baja. Jadi kemungkinan pokok tu macam terlebih nutrien, walaupun nutrien tu tak habis dipakai oleh pokok. Sebab dia tower kan, dia bukan polybag, dia bukan kena hujan. Sebab saya punya bumbung pun macam ni, tak kena hujan. Jadi kalau kena hujan, biasa air tu akan masuk, dia akan keluarkan nutrien. Tapi yang ni nutrien tu trap dalam ni. Jadi kita kena jaga-jagalah dengan cara yang terbetul. Jadi senang lah. Macam ni saya sediakan, lepas tu masukkan, inilah dia punya fungsi. So harap anda boleh tengok perkembangan terkini selepas beberapa hari nanti. Mungkin hari kelima bila benih ni semua dah mula muncul, saya akan buat satu video lagi, akan tunjuk perkembangan dia sampai saya pindah ke 1, 2, 3, 4 tower ni. Bila saya pindah ke 4 tower ni, nanti saya akan progressively tunjuk perkembangan macam mana pokok cili ni membesar dengan betul. Kalau memang okey, saya akan tunjuklah. Kalau tak berjaya pun saya akan tunjuk juga.
Sebab kita buat eksperimen macam ni daripada dulu sampai sekarang, setengah memang dah proven memang boleh pakai sistem macam ni. Jadi ini macam recap sajalah, macam ulangan balik video saya. Sebab saya pun dah lama tak buat video, jadi ini ambil saya ambil kesempatan masa saya nak buat hari ni, terfikir nak buat video. Okey, tolong maafkan saya kalau video saya panjang sangat sampai saya cakap pelbagai benda, tapi harap anda sabarlah dengar cerita saya ni. Okey, thank you. Bye. Terima kasih.